A total of 93.2 million ringgit worth of assets are expected to be seized in the investigation against former 1MDB General Counsel Jasmine Loo Ai Swan. Deputy Inspector General of Police Datuk Seri Ayob Khan Mydin Pitchay said this in a statement made at Bukit Aman earlier today. Among the assets include two Pablo Picasso artworks, watches, jewellery and luxury handbags. Ayob Khan said investigations also found that Loo had received a monthly paycheck of 40,000 belonging to 1MDB since May 2011. Pada Julai 2023, PDIM telah berjaya menahan Jasmine Loo Ai Swan dan siasatan mendapati Jasmine Loo telah ditawarkan jawatan sebagai penasihat undang-undang 1MDB sejak Mei 2011 dan menerima gaji RM40,000 sebulan. Setakat ini, Jasmine Loo telah mengesahkan pemilikan aset dan harta hartanah miliknya di Amerika Syarikat, Switzerland dan juga Singapura yang diperolehi dari hasil daripada penyelewengan dana 1MDB. Nilai keseluruhan aset dan hartanah yang kita rampas adalah RM93.2 juta. Ini nilai semasa pembelian pada tahun 2013. So aset ni mungkin akan nilainya lebih tinggi lah sekarang.